Pegang sayang. Ni ada. Dua. Habis ada 10 pusing kan? Panda. I got broads in Atlanta, just to be in the family. Credit cards and the scammers, hitting the licks in the van. Legacies. Naik kuda. Naik kuda. Apa? Nakatlah sayang. Kuda dah. Kuda macam tu. Jalan macam tu. Tu kuda datang. Jom tengok tu. Kuda datang. Lari. Adik. Tasik dia nak mandi tasik tak? Nak minum. Nak naik lagi? Ni boleh pegang tak? Okey. Wah. Ustaz, kita takut je nak. Habis kita pergi 10. Jaga abang lalu jangan lepas. Nak tarik. Tarik. Apa di sini? Macam tu. Tak tekat apa dia. Tak boleh ambil ni atas meja je. Dia bahaya dia masuk mana ada undang. Adik pula. Cepat abang tolong adik. Oh. Ayo buat. Ayo ha. Abang tunggu. Dia nak cakap. Abang tunggu. Habis RM2 tu. Oi.